Sedikit penerangan mengenai ladang ini. Ladang Tenusu ini dimulakan sejak 1980 ya. Dengan kawasan ladang yang sudah dibuka dan ditanami dengan rumput. Seluas 72 hektar saja. Sebenarnya kami ada 2 ladang, yaitu di sini PAM E kami panggil. Ada PAM B lagi, itu keluasan dia 63 hektar. So, 135 hektar lah keseluruhan. And then, post import, import pertama lembu ini adalah dari New Zealand, sebanyak 80 ekor saja. Dan sampai di sini dia beranak lah. Cara pembiakan adalah secara semula jadi dikumpul dengan jantan ataupun AI. Kamu tahu itu AI? Permanian beradas. Uncle, kalau satu hari boleh dapat berapa liter yang dari susu? Oke, sekarang kami ada 180 ekor yang dipara susu dan dia boleh produce 2.200 liter sehari. Oke, susu yang dipara di sini adalah diproses dalam kilang sendiri. Dan hari pemprosesannya adalah 3 kali seminggu saja. Selasa, Kamis, sama Ahad. Adakah susu ini lepas diproses akan dihantar ke di dalam negeri saja bersama ataupun akan dihantar ke Semenanjung saja? Produk desa ini adalah dipasarkan hanya di Sabah dan Sarawak saja. Sebab produk di sini tidak mengandungi bahan pengawet. Jadi jangka hayat dia hanya 10 hari sahaja dan sentiasa dalam peti sejuk lah. Sentiasa disejukkan. Adakah macam syarikat ini macam dia membekalkan susu untuk sekolah rendah? Pada mulanya tahun 80-an memang ada bekalkan ke sekolah-sekolah, tapi hanya di Ranau dan 3 buah sekolah di Kota Kinabalu. Sekarang ini tidak lagi. Yang membekalkan susu ke sekolah-sekolah sekarang adalah dari Sabah International Dairy yaitu di Kelombong. Itu cara pemprosesan dia itu lain. Dan di Sabah ini ini siapa dia punya cawangan? Main producer untuk fresh milk adalah di sinilah desa. Dan tidak di tempat-tempat lain lagi. Kota Kinabalu tiada. Di Kota Kinabalu ada, cuma dia tiada ladang sendiri. Ya, cuma Pungut dari petani kontrak lah. Peladang kecil. ya, pada pendapat Encik, susu yang mana lebih bagus digunakan, susu macam susu yang lembu dari luar negara ataupun dari Sabah sendiri? Itu tiada beja, dia punya pengeluaran susu itu tiada beja, cuma cara pemprosesan saja kita boleh tentukan rasa-rasa dia lah. Susu desa ini memang fresh dan kita boleh merasai keaslian susu lah. Kecuali yang dihasilkan oleh syarikat lain, yaitu menggunakan pemprosesan secara UHT, ultra high temperature, dan akan dia punya jangka hayat itu mungkin lama lah, berbulan-bulan. Itu dia sudah tambah bahan pengawet dan rasanya pun lain lah. Lepas susu ini diproses, susu ini akan diantar ke mana? Kami ada bagian pemasaran susu di Kota Kinabalu. Dan selepas di-pack di sini, kami akan hantar ke pusat pemasaran itulah. Kami punya syarikat juga. Kalau macam sudah lepas itu diperah, apa
Oke, sistem penternakan di sini adalah pre-grazing ya, bebas meragut. Jadi apabila lembu ini sudah selesai diparah, kami akan lepaskan lembu-lembu itu untuk meragut balik. Makanlah. Oke, seekor lembu diparah susu selama 300 hari dalam setahun lah, paling minimum. And then lepas itu dia akan direhatkan selama 3 bulan, 2 bulan begitu untuk melahirkan anak seterusnya. Ya, kalau macam seekor lembu yang sehat, berapa liter yang dia dapat menghasilkan susu lembu? Pengeluaran susu ini tidak menentu dari setiap lembu. Tapi kami punya purata buat masa ini adalah 13 liter untuk 1 ekor dalam 1 hari. Harga seekor lembu ini kira-kira berapa? Saya tidak pasti. Sebab kami import dulu pun dia sudah bunting sedia. Oh. Di lembu dibagi makan apa? Kalau macam sekarang kalau Oke. Semasa pamarahan kami akan bagi dia makanan tambahan, yaitu kami beli daripada Desa Kagil yang mengandungi tinggi protein, dia punya energi dan juga ada zat galian tercampur di situ. Apa tujuan dia diberi makan semasa di beras? Tujuan dia sebab semasa di para susu dia akan mengeluarkan dia punya macam ibu juga kan, macam manusia. Bila dia menyusukan anak itu, dia akan rasa lapar lah. So kami bagi dia makanan begitu. Jadi Uncle, kalau macam dari segi yang sambutan orang ramai dengan lawatan di sini, kan jadi macam berapa lah orang kira-kira datang seminggu? Kami punya average setiap bulan untuk tahun ini saja adalah 3.500 orang pelancong, termasuk murid-murid sekolah dan juga orang dewasa lah. Ladang susu ini hanya menghasilkan susu ataupun dia menghasilkan juga keju dan barang-barang yang bersusukan susu. Ladang ini di Desa Ketel ini kami hanya produce susu segar sahaja. Dan seperti keju adalah. Buat masa ini belum lagi. Tapi adakah akan mungkin akan dilaksanakan pada tahun-tahun akan datang lah. Jadi macam mana dengan orang ramai yang mau tempat mungkin dari sini ladang dengan cepat orang mau itu mau kena tanpa di bahagian pemasaran lah. Packing mesin. Oke, selepas dia dilahir, dia akan diceraikan dari ibu dia. Selama seminggu, anak dia itu diberi susu ibu, yaitu susu kolostrum lah. Selepas itu, dia akan menyusu dari semua lebihan susu yang tersimpan di sinilah dari pemerahan setiap hari. Jadi Uncle boleh tahaplah mau pelawak orang ramai datang di sini dengan suruh orang minum susu selalu. Biasanya kami hanya buat begitu untuk orang yang sudah memohon kebenaran untuk melawat di sini yang biasalah. Desa Ketel ini ada mempunyai jam laman sawah, jam seperti FB ataupun email. Yang laman web yang boleh kami cari, yang boleh dapat maklumat terperinci tentang Desa Ketel. Memang Desa Ketel ini ada masuk dalam laman web, tapi nanti saya bagikan lah. Akhir sekali apa harapan Injek tentang masa depan ternakan lembu tenusuk?
Ini lembu tenusu ini, saya rasa kalau dari production saja, memang ada turun naik lah. Tapi syarikat ini di masa akan datang akan dijadikan dengan agrotourism. Yang mana pelawat selalu datang sini untuk melihat lembu-lembu ini dipara, atau macam mana keindahan ladang ini. Dan juga ada rancangan pengurusan untuk membuat chalet di sini untuk pelancong yang datang melawat lah.